Baik, saudara, 14,346 kes sembuh daripada jangkitan COVID-19 dilaporkan semalam. Lebih tinggi berbanding kes baru iaitu 9,705 kes. Kenyataan Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah memaklumkan daripada jumlah kes baru dilaporkan itu, 9,675 adalah kes tempatan dengan 96.1% melibatkan warga negara dan 3.9% bukan warga negara. Manakala 30 kes import terdiri daripada 83.3% warga negara dan 16.7% bukan warga negara. Pesakit COVID-19 yang memerlukan alat bantuan pernafasan pula menurun kepada 81 pesakit semalam dengan peratusan penggunaan ventilator adalah 9%.